بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa bi sunnati layumiddin, amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah pada pagi ini 11 hari bulan September 2022 kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla kerana dapat meneruskan pengajian kita dalam ilmu bicara mawa'izul mufassirin nasihat-nasihat yang disampaikan oleh para ulama tafsir insyaAllah pada pagi ini kita akan bincang tentang tadabur kepada ayat 65 66 dari surah al-baqarah 65 66 ayat dari surah al-baqarah Allah taala sebut tentang nasihat itu dari dua dimensi satu nasihat yang berlaku kepada alam ini yang kita kena lihat satu lagi nasihat yang diberi melalui ayat-ayat melalui peringatan-peringatan dipanggil mau'izatun syar'iyyatun ataupun kita sebut dari sudut peringatan dari sudut ilmiah. Satu lagi mau'izah kauniyah, peringatan dari sudut suasana yang berlaku. Jadi kita sebagai seorang muslim tidak mungkin apa yang berlaku di hadapan kita kita tengok sahaja tanpa mengambil pengajaran dan iktibar bahawa apa yang berlaku itu adalah merupakan peringatan dari Allah Azza wa Jalla kepada kita berlaku kepada orang lain tetapi menjadi peringatan kepada orang yang melihat orang yang mendengar sama ada kita lihat dengan mata kita ataupun kita lihat melalui kaca TV melalui siaran-siaran yang ada di depan kita ayat ini pada jumaat sekian kita baca kemudian kita bagi kepada terjemahan dia surah al-baqarah ayat 65 66 اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قرده خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين Dan sesungguhnya Kamu telah mengetahui Bagaimana buruknya akibat orang-orang Di antara kamu yang melanggar larangan daripada menangkap ikan pada hari Sabtu. Ini kisah ini berlaku kepada Bani Israel. Bila Allah SWT larang hari Sabtu menangkap ikan, Allah uji mereka dengan ikan tu naik ke pantai. Ikan tu mari duduk lepak tepi pantai. Mencabar sungguh. Hari dilarang menangkap ikan-ikan tu mari. Kalau ikan tak ada tak apalah. Jadi Bani Israel telah menggunakan pendekatan helah. Dia buat macam mana? Dia gali lubang pada hari Jumaat. Hari Sabtu ikan masuk. Petang Sabtu sebelum ikan keluar dia tutup pintu. Hari Ahad baru dia timba. Baru dia tangkap. Maknanya kami tak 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 tangkap ikan hari Sabtu. Itu dia panggil helah. Jadi Allah kata apa? Hari Sabtu dilarang mereka buat hela. Allah SWT jatuh hukuman faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in Lalu kami berfirman kepada mereka Jadilah kamu kera yang hina Semuanya jadi mangki, jadi monyet Ini boleh jadi Yang Darwin duduk cari monyet tu kata-kata itulah kumpulan monyetnya Kumpulan lain tak ada, mari daripada anak Adam Bukan mari daripada monyet Kemudian ini ayat pengajaran. Faja'alnaha nakalan lima baina yadayha wa ma khalfaha. Maka kami jadikan apa yang berlaku itu nakalan. Para jemaah, para pencinta ilmu tanda kalimah nakalan apa makna nakalan sebagai satu hukuman dan pencegahan kalau kita tengok dalam ayat-ayat Allah Azza wa Jalla dalam ayat hudud Tuhan kata nakalan minallah. Hudud itu adalah pencegahan hukuman yang ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Maka dari itu Allah kata fajalnahu nakalan. Kami jadikan peristiwa tersebut sebagai hukuman hukuman pencegahan bagi orang-orang yang ada pada masa itu wa ma khalfaha dan orang yang datang kemudian termasuklah zaman kita wa mau'izatan lil muttaqin dan suatu pengajaran bagi orang yang bertakwa jadi akhirnya Allah Taala buat kesimpulan, kesimpulan banyak mana ayat yang aku saya beri bersama dengan peringatan yang aku sampaikan yang mengambil pengajaran mengambil mau'izah iaitulah orang-orang yang bertakwa. Orang yang tak bertakwa relax ya. Tak rasa apa, dia kata ini ala banyak biasa, bencana alam. Arab kata tabii ya, benda yang biasa ya. Kalau dah hujan banjir, kalau dah banjir tenggelam. Bila berlaku banjir banyak, pokok-pokok telah ditebang, diambil balak, jadi runtuh bangun, runtuh apa ini, keluarnya kepala air, macam-macam. Kita lari daripada nakalam minallah. Kita lari daripada hukuman Allah Azza wa Jalla itu perkara yang cukup uh, menjauhkan manusia daripada mengingati peringatan Allah Azza wa Jalla. Maka Allah Subhanahu wa taala mengajar kepada kita orang-orang yang ada pada zaman itu baina Yadaiha mana yang ada pada ketika itu mungkin Bani Israil yang tengok kumpulan itu telah jadi monyet wa ma khalfah yang datang selepas daripada itu termasuk zaman kita hari ini kita dengar ada manusia yang telah ditukar rupa dia kerana jenayah perbuatan yang dia buat maka di sini para jemaah sekalian ulama nasihat daripada ulama tafsir dia kata wa minha daripada ayat ini ada dua fawaid dua faedah kita kena tengok dua faedah yang kita ambil daripada pengajaran daripada hukuman yang dijatuhkan ke atas orang-orang yang derhaka orang yang mencari helah untuk menghalalkan benda yang haram kita hari ini pun jangan cuba kona sana kona sini nak menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah Azza wa Jalla berselindung di sebalik perkataan-perkataan ataupun perbuatan yang dipanggil helah ada helah yang dibenarkan dalam pekoh. tapi helah nak menghalalkan yang haram tidak Maka di sini dua ayat. Alladzina yantafi'una Allah sebut di akhir ayat orang yang mendapat manfaat daripada peristiwa-peristiwa yang berlaku itu siapa? Iaitulah orang-orang yang bertakwa mau'izatan lil muttaqin. Orang yang bertakwa mereka yang mendapat manfaat daripada peristiwa yang terjadi. Kemudian yang kedua kita kena lihat tentang nasihat. Ah ini dipanggil mauizah. Nasihat itu ada dua kategori. Satu jenis dia panggil nasihat al-mauizah al-kauniyah. Nasihat yang Allah Taala tunjuk kepada apa yang berlaku kepada alam ini. Itu dia panggil kauniyah. Sebab Allah Taala jatuhkan hukuman atau berlakunya bala bencana apa saja yang berlaku orang yang bertakwa dia akan tengok dengan dua dimensi dimensi yang pertama kita tengok kepada bencana yang berlaku itu kelemahan manusia berlaku banjir kilat kerana perparitan yang tidak tepat berlakunya kepala air kerana tidak ada lagi pokok-pokok telah ditebang apa saja yang berlaku satu lagi kita kena tengok ada yang berlaku kerana sebab ada berlaku tak bersebab Sebagaimana yang berlaku kepada kita dulu dua tahun yang lepas, berlakunya apa ni? Marinya Covid, Corona. Tertutup semua masjid ditutup. Pasar-pasar ditutup. Orang sunya berkurung di rumah. Kita kata itu mauizatun kauniyah. Nasihat kepada apa yang berlaku. Satu lagi dia panggil nasihat syariah, ilmiah. Secara akademik Secara syar'i nasihat Allah Taala beri kepada kita banyak. Di antaranya ayat yang telah kita bincang dalam surah Yunus ayat 57. Allah kata, "Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur." Wahai manusia, telah datang kepada kamu mau'izatun mir rabbikum, peringatan daripada Allah Azza wa Jalla Iaitulah Al-Quran Dan selain daripada Quran itu menjadi ma'u'izah Secara akademiknya Wa lima fi sudur Quran juga menjadi penawar Kepada apa yang ada dalam hati kamu Jadi hati ini manusia ini dia ragu Syak terhadap agama Allah Meragui tentang agama Allah Tentang perintah Allah Azza wa Jalla Betul kerana Allah Ta'ala ini ada Benar ke apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka Allah kata, Quran itu syifa'ul lima fi sudur, menjadi penawar kepada apa yang dalam hati kamu. Maka di sini kita mengatakan bahawa dalam dua ini, dua ayat, dua mauizah, dua nasihat ini, nasihat mana yang lebih berkesan kepada manusia? Kita tengok kategori orang. Bagi orang yang hati dia keras, maka nasihat secara tabi'i, secara alam ini mungkin lebih kuat nasihat yang berlaku kepada alam ini mungkin lebih kuat kesan dia kepada manusia nak berbanding dengan nasihat yang diberi kerana itu kata Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu Allah Ta'ala turun dengan kuasa pemerintahan itu nazala bis, bil sultan lebih kuat daripada apa yang diturunkan kepada Quran Quran perintah haram riba, haram judi, haram rasuah, haram arak tak boleh nak tutup kita. Kilang arak tak boleh tutup, pusat-pusat judi tak boleh tutup, rasuah berleluasa. Tapi bila mari kuasa pemerintahan tutup, dia tutup. Kuasa pemerintah lemah nak tutup tak boleh. Allah hantar mari corona. Corona itu dia panggil Mau'izatun kauniyah Peringatan berbentuk bencana alam Mari korona dia tutup semua sekali Bukan sakat hilang arak Bukan kata hilang judi Masjid pun dia tutup Kita kata itu di antara kesan tu lebih berat Jadi apa yang dikata oleh Sayyidina Osman Allah Ta'ala turun kepada kuasa pemerintah itu Lebih kuat daripada diturun kepada Quran Bagi orang yang hatinya keras tapi bagi orang yang hatinya lembut, masya Allah, cukup dia dengar nasihat daripada Allah Azza wa Jalla, dia telah melembutkan hati dia, dia mendapat manfaat yang begitu besar tentang apa yang berlaku di mata dia. Dia baca Quran, cukup. Dia dengar Quran, dia tahu perintah Allah, dia faham apa yang berlaku, dia dengar betul-betul, kemudian bila dia dengar, dia ikut nasihat. Dia patuh kepada ajaran Dia melaksanakan tuntutan apa yang telah disebut oleh Allah Azza wa Jalla Maka ketika itu kita mengatakan orang hati yang lembut cukup dengan nasihat Tapi orang yang hati yang keras dia tak pada dengan nasihat Dia kena bawa ke Kepada tempat-tempat yang kita akan lihat nanti Ada yang ke penjara Ada yang ke hospital Ramai orang bila masuk hospital bawa dia insaf Allahu akbar saya silap pagi tu ada sebagian orang masuk dalam penjara baru dia sedar, hmm, saya tersalah. Kalau setakat dengar ceramah ni, dengar ceramah. Tapi tak masuk kata orang keluar, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri, mana tak melekat dalam kepala. Itu yang dikatakan, taksir kesan daripada dua peristiwa yang berlaku ini. Baik para-para jemaah sekalian, maknanya daripada ayat ini kita sebut, Allah SWT sebut kepada kita dua beberapa kategori yang kita nak lihat tentang nakalam minallah peringatan ataupun amaran ataupun hukuba uh, seksaan pencegahan yang Allah Taala sebut yang kita kena belajar yang kita kena lihat orang yang tengok pada peristiwa Bani Israel telah binasa kita juga telah pergi kepada peristiwa-peristiwa yang lain dalam ayat ini Allah sebut kepada kita mereka dah jadi apa? Kunu qiradatan khasiin, mereka jadi monyet. Mana monyet ini bukan satu benda yang yang mudah lah kalau kata kena penyakit-penyakit biasa tak, tukar rupa cuma di zakdi bagi, bagi umat Muhammad SAW ni ada ke tidak pertukaran rupa itu ada ke tidak Haa umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab ada dalam hadis hadis ni hadis sahih Nabi kata akan berlaku di kalangan umat aku ni maskhun wa khasfun ada orang yang akan bertukar rupa dia bertukar watak dia tetapi dalam hadis lain dia tak, dia kata umat ni tidak akan jadi seperti Bani Israel yang bertukar jadi monyet maka para ulama yang mengkaji tentang hadisul fitan hadis-hadis tentang alam kiamat, hadis tentang peristiwa-peristiwa yang berlaku. Dia kata rahmatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lil alamin kepada umat ini tak ada manusia umat Muhammad ini tiba-tiba dia -tiba bertukar. Daripada orang kepada monyet, kepada babi, kepada khinzir, tak. Tetapi yang bertukarnya watak mereka. Kita bila tengok pertunjukan konsert yang besar-besar. Dia -besar. duduk melompat atas pentas tu. Cuba pergi tengok ya penyanyi-penyanyi tak kira antara bangsa ke peringkat mana yang duk lompat atas pentas. Cuba pergi tengok yang duk lompat dalam zon negara, ada beza ke tidak? Oh, dia kata warna agak kasar contoh tak? Dia tak tukar rupa. Tapi watak dan gaya tu cara melompat lebih kurang yang buat ni. Nah, sebab itulah kita dalam Islam ini kita jangan tiru perbuatan-perbuatan sama ada perbuatan orang-orang yang kena azab zaman dulu ataupun perbuatan yang dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla maka di sini kita lihat berlakunya bencana itu melalui tiga perkara tiga jenis cuba tuan-tuan tanda tiga perkara berlaku kepada manusia ini yang pertama uh, hukuman bencana datang hasil daripada maksiat yang dibuat bila banyak orang buat maksiat maka datanglah hukuman Allah Azza wa Jalla contohnya na'uzubillah afanallahu iyyakum Allah telah selamatkan kita semua orang yang berzina timbunya berzina lewat main jantan sama jantan maka keluarlah penyakit Dulu-dulu kita dengar dia panggil penyakit apa ni? Syphilis. Ah, ha, zaman dulu syphilis. Sekarang ni HIV. Allah kata akan datang sebagai disebut dalam hadis Nabi SAW Allah Ta'ala akan beri penyakit yang belum pedih pada orang lain sekarang ni tak habis-habis lagi dulu syphilis, sekarang ni penyakit HIV sekarang ni apa lagi yang akan timbul maka timbul orang ni mabuk mabuk Arab maksiat yang dia buat tu menyebabkan dia bawa kereta jatuh dalam gaung ataupun masuk lorong yang bertentangan berlaku aksiden banyak dia pun mati, orang lain pun mati kita nampak bahawa di sini orang yang buat dosa, buat maksiat kemudian dijatuhkan hukuman disegerakan oleh Allah Azza wa Jalla hukuman dia di dunia maka dia akan di terkena kepada perkara yang tersebut. Jadi jelaslah bahawa itu perbaikan itu perbuatan maksiat yang dibuat oleh oleh manusia. Bila dia buat maksiat, maka dia kena dia kena hukuman daripada Allah Azza wa Jalla. Kita nampak oh orang ini dengan sebab maksiat yang dia cari, penyakit yang dia buat, maka Allah Taala hukum dia sekian-sekian. Tak kiralah apa saja hukuman yang kita nampak dengan kepala kita. Jelas, Baca lagi lah penyakit-penyakit lain kalau kita sebut orang marah sekarang ni. Contohnya, di antara penyakit yang sukar untuk diubati. Penyakit apa? Penyakit rokok. Contohnya, walaupun ditulis di rokok, kotak rokok tu macam-macam amaran. Tapi orang sayang dengan rokok, sayang situlah. Walaupun bagi-bagi penyakit yang timbul, penyakit paru-paru, penyakit, penyakit penapasan, penyakit apa saja pun cukup banyak maka kita mengatakan itu semua bala yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi kita mengatakan itu yang pertama. Bala mari hukuman mari hasil daripada orang itu sendiri buat. Orang itu sendiri buat. Baik. Kategori yang kedua, kategori yang kedua. Bala juga. Tapi orang ni orang baik mana sya'ani ta'ati orang baik tak pernah buat maksiat tak tinggal salat yang perempuan jaga aurat tapi dia kena ujian kita nak kata apa orang ni bala tak bala maka jawabnya li ahli iman bagi orang yang beriman apabila diuji oleh Allah azza wajalla itu takfiran li sayiatihim Allah taala nak hapuskan kesalahan-kesalahan yang dia ada Eh, tadi kata dia tak buat maksiat, salah apa dia? Para jemaah sekalian kita kena fikir kita ni manusia. Kalau tak buat maksiat yang zahir, boleh jadi kita ada maksiat yang tersembunyi. Kurang ikhlas. Kalau buat ibadat suka nak riak. Contohnya. Jadi Allah nak hapuskan perkara tersebut, diberi ujian kepada orang tu. Dia baik, Ana sekali pernah ditanya oleh seorang budak perempuan, dia telefon. Dia kata, "Ustaz, kenapa Tuhan tak sayang saya?" Eh, kata mana boleh. Allah Taala tu rahmat Allah Taala sangat luas. Dia kata, "Dalam badik-badik dia dia yang paling baik sekali. Dia jaga aurat, dia jaga solat, dia hormat pada mak. Tapi dia yang banyak penyakit." Adik-adik dia hak bebas tu, aurat pun tak ada solat pun tak jaga mana ada solat tu happy je dia tu tak sakit-sakit pun macam mana Tuhan benci dengan dia Allah macam mana agak-agak tuan-tuan kita nak jawab kepada soalan realiti yang berlaku pada orang maka kita mengatakan ujian yang Allah Ta'ala beri walaupun orang tu orang ta'at orang yang baik itu untuk apa untuk Allah Ta'ala menghapuskan kesalahan andai kata dia tidak ada kesalahan li raf'in darajat Allah nak angkat darajat kita sekarang ni kena berhati-hati dalam ucapan kita bila kita tengok orang ni rumah dia terbakar na'uzubillah lah minta-minta belindung ataupun barang dia dicuri oleh orang setengah manusia yang mudah buat komen ni oh boleh jadi tak payah zakat tu ha, tengok ayat dia boleh jadi tak payah zakat tu ataupun dia beli barang-barang rasuah ke rumah dia tu tak tak selamat Allah bakar Eh, kata ayat dia mudah ni jadi kita jangan mudah nak jatuh hukum kepada orang kita kena ada sifat bersangka baik kita kata Allah uji dia orang baik liraf in darajat aulitaqfirus sayat bagi orang baik bila diuji oleh Allah anzawajalla maka Allah nak angkat darjah dia ataupun nak hapuskan kesalahan-kesalahan yang dia ada sebagaimana uh, orang yang baik-baik tiba-tiba kena penyakit ataupun diuji macam kita hari ni pergi haji contohnya orang yang pergi haji ni hati dia sudah baik tapi ada ujian-ujian Allah Ta'ala beri pada dia kita kata Allah nak, nak hapuskan kesalahan-kesalahan dia kadang-kadang kita bergurau selepas pada haji di antara penyakit lepas pada haji batuk Nah, orang pergi haji ni lepas pada duduk Mekah tu kokeh-kokeh bunyi. Duduk alam Masjid Haram lepas haji ni Allah, duduk kau duduk lawan batu Jadi ada seorang doktor kita panggil dia ceramah. Oh dia kata sebab apa kita di balik Arafah ni semua jadi batuk. Dia kata sebab dia punya kuman dia bertemu dengan kuman lain, kuman Melaya, Melay Melay jumpa dengan kuman Afrika, jadi duduk balah dua tu. Ha, sedap. <guluh> dia punya teori. Ada yang kata dah, kita ada lagi yang tertinggal di bawah ni tak hapus, tidak terhapus. Jadi Allah Taala nak hilangkan lagi. Kita kata alhamdulillah para jemaah sekalian, kita bersikap positif dalam hidup kita ni, semua yang berlaku itu kerana Allah Taala nak angkat darjat ataupun nak hapuskan kesalahan. Baik, kita pergi kepada yang ketiga. Kategori yang ketiga tidak kerana taat dan tidak kerana maksiat. Orang ni tak ada sebab. maksiat dia tak buat. Ketaatan pun dia tak banyak mana. Yang tadi taat, dia ya, ni kata orang on off pasal sekarang. Nah, dia semaya tapi tak banyaklah. Ketaatan tu maksiat apa dia tak buat. Tiba-tiba dia kena ujian. Bagaimana kita nak nak nak, nak letak hukum kepada orang ni? Bila dia dia kena ujian tu bagaimana keadaan dia? Ha, maka fahaza yunzuru ila halil abdi. Kita kena tengok kepada orang tu. oh dia ni walaupun orang biasa orang awam biasa tetapi galib dia kebiasaan dia hidup dia istiqamah alal khair dan dia istiqamah mana orang baiklah tak ada benda yang pelik-pelik kita tengok maka ujian Allah Taala begitu kita letak di bawah kategori ujian asyaddun nasi bala al anbiya Nabi salah bagi tahu orang yang paling kuat kena uji para nabi Padahal Nabi orang yang paling baik. Summal amsal pal amsal orang yang kurang lagi kurang lagi. Jadi kita ni bila diuji oleh Allah Azza wa Jalla maknanya Allah Taala nak angkat darjat atau hapus saya. Wa in kana al-ghalib alayhi tapi kalau orang ni kebanyakan hidup dia nya lara banyak benda yang tak betul maka boleh jadi hukuman tadi min qab min qabilil daripada hukuman yang Allah segerakan nak menyedarkan dia supaya dia insaf memang berlaku lah sebagaimana yang kita dengar bila orang ini diuji oleh Allah Azza wa Jalla barulah dia insaf, dia sedar hmm. nasib baiklah saya ada dalam sebuah buku yang saya selalu baca buku ni lama dah kita tersebut nama dia Musyahadat Tabib pengalaman seorang doktor. Cantik, kecil ya buku ni. Dalam buku Musyahadat Tabib, pengalaman seorang doktor ni, Dr. Khalid Al-Jubair, seorang pakar bedah. Di hospital tentera di Riyadh. Dia pakar bedah tapi janggut dia ada sekat ni. Oh, sampai ke dada, janggut arak ke panjang. Dia kata ada seorang ni, yang aku uruskan dia di hospital, dia eksiden, patah banyak, masuk hospital orang lain pergi dah berapa bulan duduk situ dia kata minta lah doktor bagi ubat biar kawan ni boleh keluar bila orang, dia sendiri jawab biarlah perjalanan kesihatan ni kita tengok bila Allah Ta'ala beri aku keluar sebab dia sekarang ni beberapa bulan dia duduk di katil hospital ni dia telah dapat murajaah hafalan Quran sudah beberapa surah dia kata, biar aku duduk sikit lagi boleh jadi boleh tambah lagi. Ada orang yang masya-Allah tabarakallah. Peluang Tuhan tak beri kecuali dengan marinya ujian. Mari ujian, mari peluang. Maksudnya kita hari ini, bila mari zaman Covid baru ni. Kita terkurung di rumah, tak ada nak pergi mana-mana. Barulah kita nampak ada ruang-ruang yang kita tak sempat masa kesibukan dulu nak belajar, nak mengaji, nak pergi majlis ilmu tak sempat. Bila mari zaman ni barulah kita Allah Akbar. Nak pergi masjid tak boleh tapi Allah buka melalui kelas-kelas pengajian melalui Zoom lah. Macam-macam mazhab yang timbul Zoom, stream ya, apa benda lagi benda-benda yang menyebabkan kita pun boleh belajar, kita boleh menumpukan kepada perkara yang kita tak boleh buat belah pada ni. Maka itulah kira -kira kategori kategori yang pertama bala tu mari kepada ahli maksiat memang hukuman daripada Allah nakala minallah Allah Taala sebut peringatan. Yang kedua orang yang taat itu Allah Taala nak bagi angkat darjat, nak hapuskan uh, takfirus sayiat. Yang ketiga orang yang tak tahu 50 50 kita tengok kepada di manakah sudut dia yang lebih banyak. Mana kalau sudut dia baik banyak, kita letak dalam kategori yang kedua. Kalau sudut dia tak baik banyak, kita letakkan Allah Taala nak cuik dia, Allah Taala sayang kepada dia supaya disegerakan ajjalalahul uqubah. Allah Taala segerakan ubah-ubah ta di atas dunia. Kenapa? supaya mereka segera kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Maka itu Allah telah sebut dalam Quran, "Wa balauna bil hasanati was sayati la'allahum yarji'un." Allah kata kami uji manusia dengan baik dan juga kami uji manusia dengan benda tak baik la'allahum yarji'un supaya mereka kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Baik, bila kita pergi kepada al-uqubah al-ilahiyah. Allah Taala letak peringatan tu mari daripada daripada mana? mari daripada bencana yang berlaku satu satu lagi peringatan daripada syariah secara ilmiahnya satu lagi peringatan min qabilil hudud syariah daripada undang-undang syariat undang-undang syariat tengok dalam surah an-nur ayat 2 contohnya Allah kata az-zaniyat waz-zani fajlidu kulla wahidin min huma mi'ata jaldah perempuan yang berzina laki-laki yang berzina yang belum pernah kahwin kamu sebab dia satu kali wala ta'khudkum bihima ra'fatun fi dinillah mu jangan jangan orang panggil mudah koyak ai kesian budak ni nak sebab la tuan kata jangan ada belah kasihan dalam melaksanakan undang-undang syariat in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir Sekiranya kamu beriman kepada Allah taala dan hari akhirat dan pelaksanaan itu wal yashhad azabahu mata'ifatu minal mu'minin. Waktu nak laksanakan undang-undang hudud tak boleh sembunyi. Kita kena laksanakan pelaksanaan dia di tempat yang ramai. Contohnya kita kata di tengah bandar. Buat situ. Tuan-tuan kali yang pergi Madinah no. Pernah tak pergi melawat ke masjid Masjid Ramamah dia panggil Tempat musalah Nabi Tempat maya gaya Depan masjid Ramamah tu depan tu Situ tempat pancung kepala ha, Biasa dia pancung ni hari Jumaat Pagi Kita dalam pukul 8 pagi kita raung kereta Tengok ha, Kalau polis ramah sini Kereta-kereta yang dipakai semua diangkut dengan kereta Penarik kereta tu ha, jaga, Tunggu pukul 9 nanti ada hudud Ada kisos situ. Maknanya Allah Ta'ala sebut Wal yashhad Waktu nak, nak, jatuhkan hukuman tu Kena ada Ada apa? Ada orang tengok Yang kata ah, Sebab keluar dalam sebab apa Hari ini telah disebab jatuh hukuman hudud Pada sekian-sekian Orang tak tengok Elak Bahkan bagi orang yang ada marwah Boleh jadi dia terjebak dengan dosa tadi Dosa besar Bila dia jatuh hukuman Dia sendiri depan orang Yang mari menyaksikan hukuman itu keluarga Dia sendiri Tuan-tuan boleh bayangkan bagaimana perasaan dia, bagaimana insah dia, bagaimana itu dia panggil kaedah. Karena itu dalam satu kaedah pelaksana undang-undang ini dia panggil undang-undang uh, takzir. Zaman dulu kalau orang kena takzir, dia cukup kepala, dia bawa arak dalam bandar. Orang tengok belakang, dia inilah yang yang kena hukuman, maka Allah SWT nak suruh kita kena tengok. Waliyashad. jadi orang nak berapa orang saksi berapa orang tengok itu panjanglah di dalam kisah yang telah disebut oleh Allah dalam Al-Quran ini dan para ulama' tafsir juga telah berbincang tentang berapa orang yang kena tengok kita mengatakan bahawa uh, yang menjadi undang-undang syariah itu Allah Ta'ala buat di Tuhan sebut naka'ala minallah mesti ada pencegahan daripada Allah Azza wa Jalla jadi kita tahu sama ada bencana alam kita kata bencana alam lah bencana yang berlaku pada alam ini ataupun nasihat-nasihat uh, yang diberi melalui ayat-ayat Quran dan hadis Nabi melalui mimbar-mimbar khutbah ceramah dan tazkirah yang ketiga melalui undang-undang hudud syariah ini juga adalah merupakan satu pencegahan daripada Allah Azza wa Jalla maka para jemaah sekalian Itulah yang kita kena ambil pengajaran, kena ambil iktibar bahawa semua yang berlaku ini pencegahan daripada Allah Azza wa Jalla bagi orang yang beriman, bagi orang yang yang tahu maka dia ambil pengajaran untuk kembali kepada Allah Azza wa Jalla untuk kembali kepada Allah Azza wa Jalla Baik, sebagai kesimpulan daripada apa yang kita bincangkan ini Siapakah uh, tiga kategori hukuman yang Allah Ta'ala letak ke atas dunia ini tapi apa yang dapat kita ambil alladzina ha. yantafi'un orang yang mendapat manfaat daripada nasihat-nasihat itu iaitulah orang yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla cukup nasihat dia dengan dengan peringatan Allah Ta'ala beri melalui Quran, melalui tazkirah, melalui mimbah-mimbah uh, khutbah dan juga tazkirah Adapun orang yang tidak bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla tak cukup dengan nasihat nasihat pun dia tak dengar sebab itulah di antara perkara yang kita rasa sedih apabila masyarakat ini tidak lagi mendapat nasihat yang baik tak dapat nasihat yang baik sama ada dia tak pergi dengar dia tak pergi dengar kalau ada kuliah dia lari ataupun dia pergi dengar tapi dia tak tak fokus orang okay, duk kuliah kita duk bercakap duk buah-buah, sama-sama kita yang ni tak dapat ilmu satu lagi pendengarnya setia siap dengan pen dengan nota tapi penceramah pula tidak ada persiapan mari duk cerita benda-benda pelik hadis palsu pokok hadis juga nah, ini pun satu masalah yang berlaku kepada masyarakat kita kerana itulah sudah ada buku-buku yang dikeluarkan oleh para pendakwah kita ni ia telah semakkan kepada ucapan para pendakwah disemak dia kata cerita-cerita masyhur tapi tidak sahih di meja penceramah ini penting kita kadang-kadang kita bawa cerita tu cerita ni bila disemak balik eh tak sahih pun cerita ni ha, ada setengah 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 ustaz ni panggil kaki viral semua benda yang dia jumpa dia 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 share dia cerita tapi dua, dua hari lepas tu orang komen ustaz benda tak sahih Ha, tak sahih apa dah cerita dah. Nak kata apa? Ha, ini. Maknanya pihak penganjur sendiri kena bersihkan meja-meja kuliah kita. Di majik kita, di surau kita, di di dewan-dewan kuliah kita tu daripada penceramah-penceramah yang cerita tak ada fakta. Maka ini di antara sebab-sebab manusia tak dapat ilmu. Jadi sama ada salah kita ataupun salah penceramah ataupun apa lagi kesalahan kita nak kata Maka disinilah kita mengatakan orang yang tidak bertakwa yang boleh menyekat mereka daripada perkara yang tidak baik iaitu Al-Afatu Al-Kauniyah. Bencana yang berlaku semua orang sekat. Mungkin tuan-tuan dah dengar ada cerita saya cerita tentang seorang khatib Arab. Bila berlaku bencana tsunami dia keluar satu khutbah. Khutbah dia ni ada dalam dalam internet, dalam YouTube ada. Dia kata syukran corona kita duk takut ke corona dia khutbah syukuran corona terima kasih corona ai kata lawan aruh ustaz ni tidak lawan aruh ni. dia kata lawan aruh apa orang lain takut corona kau terima kasih bila kita dengar khutbah dia baru kita faham dia kata corona kami dah berjuang lama nak tutup pusat maksiat tak tertutup engkau datang semua tutup Bukan zakat negeri kita, bukan negeri Arab, bukan negeri Melayu, antara bangsa itu. tu. Ha. Mari corona banyak benda-benda yang mungkar terhapus. Jadi kita kata ada kalanya Allah Taala mari bawa mari peringatan itu melalui bala-bala yang berlaku. Hari ini kita tahu apa yang berlaku, apa yang akan berlaku. Yang penting kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Uh, kita sebagai orang beriman yang cukuplah dengan peringatan yang diberi oleh Allah Azza wa Jalla kemudian peringatan melalui undang-undang hudud. Para jemaah sekalian, berbezanya undang-undang hudud dengan tak hudud. Kadang-kadang yang tidak hudud lebih keras. Kalau ke rogo kita kata. Undang-undang sivil 20 tahun penjara sebab sebab dia tu sebab lain. Sebab hudud ni rotan biasa ya sebab hal tu siapa terkoyak kulit semua kita pun tengok takut. Tapi kenapa dia tidak ada tidak menjadi satu ketakutan yang kuat kepada masyarakat? Sebab apa? Sebab undang-undang itu kosong daripada nakalam minallah. Pencegahan daripada Allah Azza wa Jalla. Tapi bila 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 manusia ni laksana hukum Allah secara otomatik oleh kerana mengikut perintah aku, kamu buat apa yang aku suruh, maka dia ada satu kaedah dia panggil nakalam minallah pencegah itu datang daripada Allah Azza wa Jalla. Orang-orang yang pergi haji awal-awal tu -awal kita tengok tempat-tempat penuh duit tu. Eh waktu solat dia kunci almari dia tu dia tutup dengan kain. Tak ada grel, tak ada tak ada tak ada rantai, tak ada apa, tutup dengan kain. Pergi solat, betul mari sambung pula cerita. Kedai-kedai pun macam tu juga. Sebab di antara laksana yang masih lagi laksanakan undang-undang hudud iaitu lah negara tanah haram. Dia tidak dicajah bila tidak dijadah, dia tidak ditukar undang-undang dia jadi kita kesimpulan kita mengatakan ada orang yang tengok bencana-bencana yang berlaku ini dia dapat manfaat ada yang tak dapat manfaat bila tak dapat manfaat dia kata apa wa in yarau kisfan minas <-tua> sama'i saqitan yaqulu sahabum markum Allah Taala sebut dalam surah surah at-tur ayat berapa puak-puak kafir ni yang tak beriman dia tengok apa yang berlaku kalau langit runtuh pun dia kata itu biasalah runtuh benda dah lama runtuh ha tengok tapi ada orang yang mendapat manfaat. Contohnya dalam surah Al-Ankabut ayat 65, fa iza raqibu fil fulki. Bila dia naik bahtera, bahtera ni dilambung oleh ombak, apa jadi? Da'a Allah mukhlisina lahu din. Semua yang ada atas kapal tu berdoa kepada Allah Taala. Yang kapi berdoa, yang tak kapi berdoa. Ha, tapi bila balik ke laut, ke darat, dia kapi pula. Jadi ada orang yang cukuplah dengan kita tengok kepada peristiwa yang berlaku menjadi pengajaran kepada kita para jemaah sekalian jadi kita mengatakan kesimpulan apa yang berlaku pada Bani Israel telah menjadi monyet itu, janganlah pokok kita ni ditukar menjadi monyet. Kalau tak ada monyet secara rupa, secara fizikal, tapi monyet dari sudut perbuatan. Wallahu alam. Mudah-mudahan nasihat kita ini yang disebut oleh para ulama Islam, para ulama mufassir ini menjadi pengajaran kepada kita. Aku lu qauli Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah kita tengok dalam cerita lain pula apa ni.